Hi, welcome back to my channel. So hari ni hari pertama untuk week kelima. So hari ni week pertama untuk Minion tu. So my target is untuk dapatkan nombor 23, tak silap saya, yang nombor pakai Minion pakai Kevin ke Dave? Kevin pakai week. Baju hijau, dia pegang kan. So my target to get 23 book, the number. Okay? Okay, see you guys. Bye. Hello. Helping me. So I dapat nombor yang I nak. 23, I dapat nombor 22, 26 dengan apa lagi nombor 23. So dapat 3 lagi. So dapat 3 lagi, I dapat goal 2. Ada 1 colour, 2 colour. So I beli 5 set, I dapat 2 goal. So hi, good morning. So hari ni first day, hari pertama untuk ke-6, which is the last week to hunting my Minion. I woke up early in the morning. Jam is 6.34. I want to go to the, I nak pergi dekat McDonald's branch tanah corner. And then let's check it out what I get. Fight for me. Had a blue sky. Good morning, girl. Good morning. I try my luck first. I don't know, tak nak. The stuff is so nice. I request to, I beli 5 set. I request untuk nombor lain-lain. And then staff kembali. I kata, okay, boleh. Oh, yeah, it's so kind. And then this is my Minion. The mom Minion, guys. Okay, let's see what number I get untuk dekat I beli 5 set. Okay, nombor yang I dapat, nombor ini, I dapat nombor 15, 35, 14, 17. And then, nombor 4, I dapat goal. So, ini ada 5 set, sorry. Nombor je, Minion. So my colour nak pergi tadi, sebab saya dapat goal. So nombor, besok saya akan hunting tu. Nombor 34. Then I nak hunting tu. Nombor, apa nombor apa? Nombor 14. Nombor 14, goal. Yay! Inilah, makan hari. Breakfast, lunch. Aku ada 5 set. I dah dapat dah my punya target extra untuk dapatkan Minion Bob dengan Minion Blue goal. Jelas lah, I pergi dekat sini. So, jadi kita akan unboxing. Ini dekat tempat favorite place I. McDonald's Butter Cake. Butter Cake lah? McDonald's Butter Cake, see? Minion stuff dia memang baik sangat and besar. Thank you so much. Kita dah dapatkan apa. Saya tak kira dapatkan yang kutau. And then I request dekat staff McDonald's, iaitu ini si Hidayah, Kak Hidayah lah. I panggil dekat Hidayah. I nak nombor 14. And then I dapat nombor 15. Kak Hidayah bagi I go. Thank you. And then, yang apa ya?
34, 15 dah dapat gold. Dengan nombor 14 pun Kak Hidayah bagi I call. Sekejap lagi I unboxing untuk week kelima dengan week ke-6. Okay, stay tuned. Hello, welcome. Hi, welcome back. So, okay, jadi I dah beli second day untuk ke-6. Last week untuk ini. Minion beginner dengan beginner. Okay, jadi belakang tu semua pakai cikai yang I dah collect lah. Tak semua, tapi tak complete lah. Week 1, I ada cooking pop dengan sekejap tu. Okay, I pack masing-masing. Agak pasang balik, pasang-pasang. Okay, let's go start. Jadi, beli pop. Terima kasih. Belum nak buka ni pun. Oh, ni yang begini punya kita dapat. Ini ni yang. Oh, kita. Okay. Next, buat apa?
bukan kimbap daripada McDonald's tau. Ni I beli daripada kolektor yang lain. Dia collect kimbap and then I beli daripada dia. So yang ni baby kimbap. Oh my god, I tertinggal satu lagi. 14. Yang dari Cool. Grubo. By the way, thank you.